operasi tadi ni tuan-tuan mati Allah sekalian jumpa sungguh tuan-tuan lepas tu tadi masa sampai dia berkata tuan Syekh duk relax dulu jangan duk semua ceramah lagi pasal duk tunggu ramai, kalau tuan Syekh nak minum mayat apa tu silalah, dia mamat nak suruh tu pun dia kata memang letih hari ni pasal duk ligan ligan orang tak puasah tuan-tuan dua tiga kedai kami pergi tadi pakat duk beli bukan takat beli, kenduri kenduri tuan-tuan kita risau kepada orang, orang Islam kita. Kita risau kepada anak-anak muda kita. Kita risau kepada muslimin-muslimin kita. Ada juga muslimat. Dan tuan-tuan, pernah yang kami tangkap, tuan-tuan setakat pengalaman saya duduk bagi Mungat dulu, kami pernah tangkap yang setakat, bukan setakat orang muda, tua bangka teruk dah, 60 lebih, 70 lebih pun ada. Ada di bekal Lostak ni, biasa saya tangkap tuan-tuan. Dalam satu kedai orang bukan Islam, Masuk-masuk tuan-tuan kawan duk cicah roti dengan ayam kopi O oh, Mamat. Duk cicah-cicah tu masuk-masuk tu dia tengok kita dia pun kata hmm, pasang maidah dia kata. Maidah dia kata. Dia kata nak buat ke mana Pak long, tunggu sat. Saya masuk masuk pergi tengok dalam sat. Kita nak kena picik habis dah. Jadi ada yang kaki tangan ni yang setahun staf ni dia pun dah pegang empat long ni pi. Nak jadi cerita tuan-tuan. Yang kita lagi heran dan kita lagi pelik. Hak Pak Long tadi ni, hak boleh duduk cicah roti dengan ayat kopi O tadi ni. Kepiah atas kepala. Kepiah atas kepala. Kepiah hitam, bukan kepiah putih lah. Tapi hak pakai kepiah hitam malam hari ni pun jangan duk berasa. Dah, ni contoh. Pasal nampak hari tu memang dia pakai kepiah hitam sungguh. Habis selesai pergi cek pun semua pakat ada yang lari sengah ada ni pun semua tangkap pun saya pergi kat Pelong ni. Saya kata Pakcik, awak duk buat kerja lagu ni. Ha, ah, empat tak berasa, empat tak tahulah. Empat tua esok, empat tahu. Pula dah. Betul saja kata yang kalau ia pun, kepiah tu pi letaklah dulu dalam raga motor tu yang duk pakai buat apa? Dia dengar-dengar tu tuan-tuan terus -tuan, dia tepuk-tepuk pinjam -tepuk dia kata lagu ni ustaz, nak beringat sikit nak cakap ni. Dia kata, saya buat apa dong? Oh, Awak marah sangat ni. Saya ni duk di luar pun saya pakai kepiah. Takkan masuk kedai ni saya nak buang kepiah. Saya bukan jenis puak-puak menafik. Tu dia. Tuan-tuan, <laughs> tu -tuan, tarah tak kosong. Dia boleh bubuh aku tu. Dia kata kita ni takkan luak kita duk pakai elok kepiah. Takkan dalam kedai ni kita tak buang kepiah. Kita bukan puak-puak munafik. Tuan, tuan kira boleh ceramah cemek hari tu. <tuan> boleh bayang. Yang kalau kita katakan mungkin ada agama padanya sikit. Pun. Menyebabkan hal tersebut berlaku. Dan jelas-jelas kita nampak mereka tak posa. Dan saya nak sebut petang ni adalah apabila saya bercakap di hadapan orang-orang yang beriman. Apabila saya cakap dengan orang-orang yang salih. Apabila saya bercakap dengan orang-orang yang latar belakangnya kebaikan dan juga agama. Saya takkan sebut lagi berkaitan dengan orang tak puasa. Yang sia-sia pada puasanya. Akan tetapi pada petang yang ringkah ini nak cakap tajuk kita yang puasa. Tapi kita sia-sia akan puasa kita. Sebab itu tuan-tuan mati Allah sekalian. Berapa ramai orang yang puasa dan beramal. Bahkan Qiyamul Lail dalam Ramadan. Ramadan akan tetapi tak meninggalkan kesan pada kehidupan akhlak dan ibadatnya. Minta maaf tuan-tuan guru para asatizah mati Allah sekalian. Ada ada ustaz-ustaz yang terlibat dengan benda-benda hak -benda tak berapa baik di pondok-pondok, di sekolah-sekolah, di tempat-tempat dan sebagainya. Kalau tak ada di negeri kita pun, ada tak di negeri lain? Ada. Tuan, -tuan ada ustaz-ustaz yang terlibat dengan benda-benda yang terlarang. Ada ustaz-ustaz yang terlibat dengan kes-kes jenayah. Ada ustaz-ustaz yang terlibat dengan penganayaan rumah tangga. Ada hal tersebut berlaku. Sebab itu ingin saya sebutkan di sini, tuan-tuan mati Allah sekalian. Kita ni yang pernah puasa, yang mana ibadat, yang buat sebagainya. Puluh tahun dah kita masuk Ramadan. Pasal apa tak ada perubahan dalam hidup kita. Puluh kali dah kita masuk dalam Ramadan. Pasal apa Ramadan itu tidak menjadikan kita betul-betul yang dikatakan orang yang keluar daripada Ramadan mendapatkan yang dikatakan la'allakum tattaqun. Hal tersebut di antaranya disebutkan dalam satu riwayat hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam yang diriwayatkan oleh Sayyidina Abi Hurairah radhiyallahu anhu bahwasanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda "Rabb sa'imin laysa lahu min siyamihi illa al-ju' wa rabb qa'imin laysa lahu min qiyamihi illa as-sahar." Kata Nabi sallallahu alaihi wasallam boleh jadi orang yang buat puasa itu tidak mendapat apa-apa daripada puasanya melainkan lapar dan boleh jadi orang yang berkiam itu tidak mendapat apa-apa daripada kiamnya. Melainkan hanya berjaga malam. Yang ni yang kita patut risau tuan-tuan. Bab kita kata anak-anak kita yang tak puasa, kita risau dah. Ahli keluarga kita tak puasa, kita risau sangat dah. Jiran tetangga kita tak puasa, kita risau sangat dah. Tetapi kita takut dalam keadaan kita yang magrur. Kita tertipu dengan kebaikan yang kita lakukan kita merasakan pahala puasa kita banyak kita merasakan pahala qiyam kita banyak kita kita merasakan pahala dakwah kita banyak akhirnya kita tertipu dengan perkara yang kita lakukan hal tersebut sebab itu ahbabuna fillah antara sebab puasa itu menjadi sia-sia di antaranya ialah apabila seseorang itu boleh jadi lapak dan dahaga sahaja apabila dia tidak meninggalkan perkataan dan perbuatan yang keji ataupun dusta di hadapan saya banyak asatizah para da'i ilallah. Ada tak di antara kita apabila kita bercerita ataupun berceramah? Dalam ceramah kita, kita masukkan kisah-kisah dongeng. Kita masukkan cerita-cerita bohong. Kita masukkan cerita-cerita jenaka yang kita reka. Hanya untuk mendapatkan satu dua ketawa daripada jemaah yang mendengar akan pengajian kita ataupun kuliah kita. Kita minta dijauhkan hal tersebut, fitnah tersebut berlaku pada lisan-lisan para da'i ilallah tuan mati Allah sekalian. Kita hari ini dalam buat kerja dakwah, kita tak tinggal perbuatan keji. Kita tak meninggalkan perkataan-perkataan yang tak elok. Bahkan tambahan nak main tadi pun tak kesangkut di jam mana-mana ke traffic light mana-mana ke lampu hijau dah kereta depan tak jalan. Maki bukan dah. Ada tak buat kerja ke tu? Tabak tak ngaku lah. Kita kadang-kadang buat tapi hmm. Bini sampai kata bang jangan duk marahlah kereta. Marahlah kereta saya nak dengar. Bang nak marah, bang keluar. Bini marah kereta depan. Kata kita ni. Sebab tu tuan-tuan mati Allah sekalian. Di antaranya man lam yada' man lam yada' kaula dhur wal amal bihi falaysa lillahi hajat falaysa falaysa lillahi hajah ay yad'a ta'am huwa sharabah yakni barang siapa yang tidak meninggalkan perkataan keji dusta serta mengamalkannya maka Allah tidak berhajat orang itu meninggalkan makan dan minumnya bahkan yang kedua dia tidak meninggalkan perkataan-perkataan yang melalaikan dan lucah Tuan-tuan, melalaikan ini tuan-tuan. Dia bukan sekadar kita katakan lalai pada lisan. Bahkan lalai pada hati itu di antara benda yang besar juga. Mungkin lalai pada lisan tak terlibat dengan kita. Mungkin lalai, lalai dengan apa? Uh, hati itu mungkin ada. Sebab itu dalam satu ayat menyebutkan orang yang lalai tak merujuk kepada orang kafir. Tak merujuk kepada orang apa nama munafik. Tapi merujuk kepada orang yang Islam. Tapi hatinya, Qalbuh itu adalah keadaan lalai. Sebab itu tuan-tuan mati Allah sekalian. Nabi SAW sebut Laisa siyam minal akli wa syarab Innama siyam minal lagwi wa rafath Disebutkan oleh Nabi SAW Puasa bukanlah hanya menahan diri Daripada makan dan minum saja Akan tetapi puasa adalah dengan tahan diri Daripada perkataan yang melalaikan Dan juga lucah ataupun tidak baik Sebab tu juga saya sebutkan tadi Ada juga di antara kita Qiyamnya panjang, qiyamnya hebat Tuan-tuan di antara fitnah yang berlaku bagi kita orang agama Apabila ada kisah-kisah yang menceritakan berkenaan bagaimana salafun salih melakukan qiyamul lail ataupun qiyam ramadhan pada sepanjang Ramadannya. Tuan-tuan, kalau tuan-tuan perhatikanlah minta maaf dengan bahasanya tuan-tuan. Hari ini agama kita kena hina, hari ini Nabi kita kena hina bukan takat orang bukan Islam, bahkan orang Islam sendiri hina. Hari ini. Sebab tu kita tak perlu heran kalau kata orang bukan Islam hina agama kita. Pasal dia tak tahu agama kita, dia tak tahu pun apa yang dikatakan posa, dia tak tahu pun apa yang dikatakan ibadah, dia tak tahu apa yang dikatakan Kaabah al musyarrafah dia tak tahu yang dikatakan pahala syafa'ah dan sebagainya. Akan tetapi yang kita lebih risau tentang mati Allah sekalian, apabila agama kita ditinggalkan dan dicaci maki oleh orang Islam kita sendiri. Ini yang menjadi musibah besar tuan-tuan. Tuan-tuan, yang terbaru ni, yang terbaru ni tuan-tuan, kalau tuan-tuan tengok dalam Facebook yang terbaru ni ada seorang bukan Islam dia kata apa daripada aku duduk di bawah pak Arab yang melakukan hubungan yang tak baik pada umur 9 tahun lebih baik aku hidup dalam keadaan kafir. Tuan-tuan. Dia mention benda tu walaupun tidak mention secara zahir secara zatnya Sayyiduna wa Habibuna wa Qurratuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam statement itu difahami secara jelas. Penghinaan kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam bukan benda kecil hari ni. Dia sampai satu tahap nak di di dinormalisasikan dah penghinaan kepada nabi tak suju kata ke nabi tak suju kata kepada agama. Bahkan hari ini kita lagi heran apabila penghinaan kepada agama Islam itu dikenakan denda hanya tak berapa ringgit saja sedangkan penghinaan kepada agama lain itu dikenakan denda sampai berpuluh ribu. Yang mana satu kita katakan agama persekutuan itu di negara Malaysia. Sebab tu saya sarankan kepada tuan-tuan guru para asatizah As Jangan kita bersenang lenang dalam pondok kita sahaja. Jangan kita bersenang lenang dalam madrasah kita saja. Jangan kita berasa senang lenang dengan tempat pengajian yang kita saja. Bahwasanya mad'u kita luas. Sesungguhnya orang yang perlu kita dakwahkan itu luas. Maka ambil tugas dan perhatian masing-masing untuk kita jaga Islam dan agama kita. Sebab tu tuan-tuan mati Allah sekalian. Nabi ni kalau kita tak tahan pun Nabi tetap mulia. Secara mutlak tidak ada makhluk yang paling mulia lebih daripada Nabi SAW. Kalau kita tak pertahan Nabi pun Nabi tetap mulia. Akan tetapi, bagaimana kita nak jawab depan Allah SWT apabila kita ditanya berkaitan dengan tanggungjawab kita mempertahankan agama. Tentuan, para alim lama karang kitab banyak, Saiful Maslul dan sebagainya berkaitan dengan mempertahankan Sidur Rasul SAW. Akan tetapi kita hari ini hanya hidup tenang di tempat-tempat pengajian kita dengan kita mengatakan itu bukan tempat kita, itu bukan orang kita, itu tak kena kepada kita. Biarkan hal tersebut dipertahankan oleh orang-orang yang berkaitan. tuan mati Allah sekalian. Sebab itu qiyam ini di antara perkara yang menjadi sia-sia bagi qiyamul lail kita. Di antaranya disebut dalam syarah kitab Mishkat al-Masabih. Menyebutkan bahawasanya di antara asbab seseorang itu qiyam jadi sia-sia disebabkan hilang dua syarat. Iaitu ikhlas dan juga khusyuk ikhlas dan juga khusyuk. Sebab tu kita hari ni tuan-tuan, bahkan tuan-tuan perhati tengok yang terbaru ni, baru jadi juga. Tak tahulah bulan puasa kali ni ni tuan-tuan, ujian sungguh dekat kita. Agama kita ni kena hina sungguh-sungguh tuan-tuan. Dan yang hina baru ni adalah orang Islam kita sendiri. Dia baru waktu turun post dia hari ni ke kemarin. Berkaitan dengan dia hina, dia kata kepada kawan-kawan kita, muslimin-muslimin kita, yang mana dok pi buat qiyamulail di masjid, dia bagi perumpamaan seperti mana seorang pemotong rumput yang mana dikatakan bahawasanya orang yang kau mulai di masjid-masjid ni orang pemalas, tak ada benda nak buat dia berumah, lah kelima tidur di masjid. Siapa yang kata? Orang Islam kita. Tuan, -tuan sebab tu hari ini tuan-tuan mati Allah sekalian, ujian-ujian tersebut bukan lagi dah dikenakan kepada orang awam. Bahkan perlu tindakan dan juga reaksi daripada para asatizah, tuan-tuan guru, para-para cendekiawan agama yang ada dalam negara kita. Tuan-tuan, masyarakat kita hari ini duk berada kesabaran mereka tu pada tahap yang hampir maksimal dah. Kesabaran umat Islam kita di Malaysia ni. Hanya sahaja mereka hanya menantikan sikit saja lagi. Mungkin respon, mungkin arahan, mungkin yang dikatakan saranan daripada tuan-tuan guru para asatizah yang mana kalam masmuk mereka mendengar akan kalam-kalam tok tok guru ni. Sebab tu kalau kita tengok dulu di kampung-kampung nak buat rumah pun minta izin tok guru. Tanya anak hala pergi kok mana? Kok belah ni, kah? Kah? ni kah? Kah? ke kok nu ke kok ni ke kok nu ke kesemuanya dirujuk oleh tok tok guru. Sebab tu tuan-tuan guru Kedudukan tuan-tuan ni, adalah kedudukan yang dimuliakan Allah. Maka jangan diletakkan kedudukan yang mulia itu di bawah. Disebabkan kerana tindakan ataupun apa yang kita lakukan pada hari ini. Tuan-tuan mati Allah sekalian. Maka apabila ibadat kita itu menjadi sia-sia. Maka ketika itu penyesalan menjadi asbab hati dan kehidupan kita berduka. Tuan-tuan mati Allah sekalian. Buat amal ibadat puluh tahun Allah Ta'ala tak terima. Dia tuan-tuan nak faham mudah saja. Amal ibadat kita ni ada kesan tak ada kesan. Allah Ta'ala terima tak terima. Lihat kepada satu kalam Imam Ibn Rajab Al-Hambali. Beliau mengatakan min alamatil qabul. Di antara tanda seseorang itu Allah Ta'ala kabul, terima akan amalan dia. Di antaranya ialah kesan selepas daripada amalan yang pertama akan berjangkit jadi amalan baik yang kedua. Maksudnya, selepas kita buat semayang terawih misalnya. Lepas terawih kita buat apa kemudiannya? Kalau kita boleh sambung dengan witir, Alhamdulillah. Habis witir, selepas witir kita buat apa? Mungkin ziarah, Alhamdulillah. Tapi kalau kata lepas-lepas buat amal ibadah, tak pun lepas mayang tu pun duk ni dah melakukan perkara yang kita katakan mungkar dan sebagainya, maka hal tersebut menunjukkan bahawa sebenarnya di antara tanda-tanda merdu ataupun Allah Ta'ala tolak akan amalan kita disebabkan apa yang telah kita ketahui. Tuan-tuan, dalam ayat Quran Allah Taala menyebut secara mudah, fa tuqabbila min ahadihi ma wa lam yutaqabbal min al-akhar. Ahbabuna fillah, para tuan guru, para asatizah, kita melakukan amal ibadah itu di antara nikmat yang besar. Tapi nikmat yang paling besar adalah Qabul diterimanya akan amalan yang kita lakukan Seperti mana berlaku kepada Habil Sayyidina Habil dan Qabil Yang mana fatuqubbila min ahadihima Walam yutaqabbal min al-akhar Allah Ta'ala menerima amalan yang dilakukan oleh Sayyidina Habil Dan Allah Ta'ala menolak yang dilakukan oleh Qabil Ahbabun nafillah Maka tanggungjawab kita Tugas kita besar Maka perlu kita lakukan para asatizah Hari ini masyarakat umum menantikan kemunculan para asatizah tuan-tuan guru yang bertanggungjawab dengan isu semasa mencerahkan kepada mereka apa yang perlu dilakukan, apa yang tidak perlu dilakukan. Maka hak bersama, tanggungjawab bersama untuk kita mempertahankan agama, kemuliaan Nabi SAW dan sebagainya. Wal'afa minkum, minta ampun dan maaf sekiranya ada salah sila. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Takbir! Takbir! Come.